Pada zaman ini, saya tahu korang semua mesti ada smartphone kan? Dan smartphone korang mestilah ada SIM card ataupun mobile data. Jadi dengan itu, saya nak sharekan satu penjimatan, satu trik di mana trik ini membolehkan korang untuk beli kereta ataupun melanconglah ke satu dunia. Sebelum kita nak pergi ke tempat yang gempak tu kan, saya akan ceritakan dulu pengalaman saya untuk melakukan penjimatan ini semua. So pada awalnya, saya menggunakan package U Mobile Unlimited GX60 yang harga bulanan ialah lebih kurang RM61 sebulan. So untuk setahun saya perlu membayar RM732. Jadi kelebihan dia adalah unlimited call dan juga unlimited internet, which is pada awalnya memang sangat-sangat bagus. Tetapi in reality, segala kelebihan itu saya tidak menggunakannya kerana di rumah saya ada wifi, di tempat kerja saya pun ada wifi, and then bila saya kerja, saya banyak menggunakan Google Meet dan juga WhatsApp call di mana kedua-dua itu menggunakan internet wifi sahaja sebab dia stabil. So mobile data, phone call saya tak guna pun. So korang rasa adakah make sense tak saya nak teruskan package ni? So dalam masa 5 tahun ini, kalau kita daratkan dengan RM730 setahun, in total RM3,660 telah pun saya bakar hilang ke udara, lesap macam tu saja guys. Actually pada dulu sebenarnya adalah lagi mahal package ni. Untuk dapat segala unlimited ini lebih kurang RM99 sebulan. So sebenarnya RM60 ni kira dah murah jugalah sebenarnya, and kira baik hatilah saya tak ambil kira lah harga yang mahal ni kan. Actually ada juga lagi package yang murah dan dia juga menawarkan unlimited call dan juga internet ini semua, which is plus minus RM30 sahaja, yang di mana kita boleh nampak lah hampir ke semua telco keluarkan produk-produk ini. Celcom ada, Maxis ada, Jio Mobile ada, dan hampir kesemuanya ada. Jadi even korang downgrade daripada RM60 sebulan pergi ke RM30, itu membawa kepada 50% penjimatan pengurangan duit yang perlu korang spend untuk utility ataupun telco ini semua. Daripada RM60 pergi ke RM30 ni, bagi saya memang dah sangat-sangat murah, penjimatan yang sangat besar. Tapi sebenarnya kita ada package yang lagi murah guys sebenarnya, dan yes, kita boleh jimat lagi sebenarnya. Jadi nama package ini ialah package perpaduan, di mana dengan hanya RM30 korang akan dapat data 30GB untuk 6 bulan. Ini bermaksud selama 6 bulan tersebut, selagi korang tak habis 30GB ini, korang boleh gunalah guys. And korang punya kredit pun sama, dia tak akan expired, dia akan bertahan selama 6 bulan juga. So kalau kita ikut sebelum ini, untuk korang kekal aktifkan nombor korang, korang kena top up lah RM30 untuk tahan sebulan. Tapi dengan adanya package perpaduan ini, nombor kita akan hidup selama 6 bulan. Korang rasa padu tak padu? Cuba korang komen. Tapi bagi saya itu semua biasa saja. Yang paling menarik sekali bagi kita semua investor, pelabur, ialah berapa banyak duit yang kita boleh jimat guys. So dari RM732 setahun, dengan pakai package perpaduan ini, dia akan menjadi RM60 setahun. Itu membawa kepada penjimatan RM672 setahun. So bagi saya RM670 ini sangat banyak guys, ibarat duit free setahun. Jadi saya nak bagi gambaran betapa banyak duit yang saya jimat ini. Kalau korang boleh simpan duit yang korang jimat ini selama 1.5 tahun, korang boleh pergi bercuti ke luar negara, iaitu ke Medan, Indonesia selama 4 hari 3 malam. Dan kalau korang simpan duit korang lama sikit, iaitu selama 2 tahun, korang boleh pergi bercuti ke Vietnam selama 5 hari 4 malam. Dan kalau korang tak minat bercuti juga, don't worry, dalam masa 5 tahun penjimatan korang boleh membeli motosikal cash guys. Dan yang paling gempak sekali, macam intro saya cakap tadi, andai kata korang simpan dan invest duit penjimatan RM670 setahun ini ke dalam S&P 500, di mana berdasarkan data, average return adalah 10% setahun. So dalam masa 20 tahun korang akan dapat membeli sebuah kereta Pro 2 Asia yang baru, dan yang paling penting sekali, korang boleh beli kereta cash dalam masa 20 tahun dengan guna duit yang korang baru saja jimat ini tadi. So walaupun korang akan gelakkan saya sebab kena tunggu 20 tahun kan, masa tu entah kereta tu dah tak wujud ke, dah rosak ke, dah hancur, dah hilang kan, dah keluar kereta terbang ke, tapi bagi saya memang sangat-sangat padulah penjimatan yang saya dapat buat ini. Sebab dengan downgrade saja daripada postpaid pergi ke package perpaduan, hidup saya langsung tak terkesan guys. Sama je macam biasa, malah dapat pilihan nak bercuti ke luar negara ataupun nak beli kereta. Tapi kalau korang tak nak beli kereta pun, korang have fun lah dengan RM38,000 itu. Ataupun korang nak biar je dia beranak sampailah korang jadi jutawan pun boleh. For fun, kita nak buat kira-kira. Andai kata korang mula menyimpan daripada umur 20 sampailah ke umur 65, sampai korang pencen lah basically, duit yang penjimatan yang kita buat ini kan. Pada bila korang pencen, korang bakal mempunyai RM
483,000 guys. Bila korang melabur dalam SP500, dan itu adalah tempoh masa 45 tahun. So kalau korang nak jadikan dia sejuta, korang hanya perlu tambah sedikit saja kepada 53 tahun, korang akan dapat sejuta dengan penjimatan yang kita kira biasa-biasa ni je guys. Tapi saya akui lah, ini adalah sekadar berangan sahaja, sebab kita pun tak tahu package perpaduan ini boleh bertahan sampai bila. So korang kena cepatlah take action, grab this opportunity. Peluang dah ada depan mata, takkan kita nak biarkan dia berlalu macam tu saja. Jadi ini adalah penjimatan saya seorang sahaja. Jadi kalau korang bayangkan dalam family ada 5 ke 10 orang ke, betapa banyaknya duit yang boleh kita berjimat, betapa banyak tempat yang kita boleh pergi melancong, ataupun berapa banyak motor yang kita boleh beli kan. Basically berapa banyak yang korang boleh jimat, cuba korang bayangkan. Jadi ini adalah contoh yang saya ambil daripada Twitter. Tuan Marcus Keong kita, dia pun dah buat penjimatan dengan kurangkan kos telco untuk parents dia. Cuma bagi saya dia tak cukup banyak lah, tak cukup jimat macam kita kan. Jadi sebelum ini parent Marcus membayar RM160 phone bill setiap bulan, dan mereka juga ada data, and then ada 25 gig je, which is lagi sedih kan. Memang rasa macam scam lah sebenarnya. So Marcus Keong ni dia dah tolong lah parents dia untuk downgrade ke, tukar lah phone plan yang terkini. Sekarang mereka hanya perlu membayar RM80 saja setiap bulan instead of RM160. Basically parents Marcus Keong ini mengalami penjimatan 50% lah daripada expenses yang asal. So maybe korang boleh check korang punya parents, ataupun korang sendiri, korang check diri sendiri, adakah telco korang ini function ataupun merugikan saja, buat korang jadi lagi miskin. Cuba korang nilai balik. Kalau yes, then kena take action lah. Sebab kita nak jadi jutawan, kenalah take action kan. Mana boleh tengok je. So korang kena take action. So macam mana nak take action? Kalau macam saya, sebelum ini saya nak pindah ke Udo untuk pergi ke package yang RM30 yang paling murah lah di Udo. Tapi ketika itulah U Mobile counter, dia tak nak bagi saya keluar dari U Mobile dan berpindah ke Udo. Dia bagilah offer-offer yang menarik kan. Jadi di sinilah saya ditemukan dengan package perpaduan RM5 saja sebulan, ataupun RM30 lah untuk 6 bulan. Ataupun korang sendiri boleh call terus ke korang punya U Mobile, Celcom korang, message korang, dan tanyalah macam mana nak tukar daripada postpaid pergi ke prepaid, dan macam mana nak beli package perpaduan ini. Biasa kalau macam saya ada apps My U Mobile, korang boleh tekan je button kat situ, dia ada letak iklan, korang boleh tekan dan terus subscribe lah RM5 sebulan ini. Tapi kalau postpaid nak tak nak, korang kena call dan cubalah minta untuk downgrade semua. Saya dah cuba tukar dan dalam masa sehari dah dapatlah downgrade dan dapat package perpaduan ini. Tapi saya ceritanya indah-indah saja, tetapi in reality, walaupun saya ada wifi kat rumah, saya punya penggunaan data dalam masa 2 bulan telah pun mencapai hampir 20 gig. Itu bermaksud sebulan saya guna 10 gig. So kalau ikut trajectory, kita punya prediction, dalam masa 3 bulan saya akan exhausted kan, habiskan saya punya data yang saya tinggal, dan menyebabkan saya perlu renew lah pada bulan yang keempat. So walaupun saya terpaksa renew, in reality saya masih lagi jimat compare dengan saya menggunakan package 30 ataupun package RM60 ini. Saya still jimat daripada itu. So kalau habis data, korang just boleh beli baru saja. So dia tak ada problem lah kat situ. Tapi macam saya, kita akan take this as a challenge. Boleh tak saya nak survive dengan baki yang saya ada ini untuk sepanjang 4 bulan kemudian? Korang boleh gunakan teknik itu, sebab apabila kita lepak bersama kawan di mamak dan sebagainya, korang akan nampak orang akan main phone ketika bersama dengan kawan-kawan mereka. So untuk jimat data, mungkin korang boleh off phone dan tak gunakan data, sebab korang tahu data korang tak banyak. So dengan itu korang dapatlah bersosial, dapat tingkatkan quality time dan connect with others dengan better. So package perpaduan ni memaksa korang untuk bersosial lah kan. Tapi ada juga cabaran-cabaran yang perlu korang hadapi, kerana saya rasa tak semua telco ada package perpaduan ini. Seperti di Udo, saya cek tak ada. Tapi kalau dah ada, korang bagi tahu. Itu satu. Kemudian kemungkinan besar pihak telco tidak akan memudahkan urusan korang untuk downgrade package, which is itu adalah masalah yang Norman alami, di mana dia nak downgrade tak boleh, ataupun dia tak bagi, mungkin kena paksa ke apa. Maybe Encik Norman boleh tiru saya, di mana saya bukan ugut lah, macam saya cakap saya nak keluar ke telco lain, barulah mereka akan tukarkan daripada postpaid pergi ke prepaid. And then cabaran seterusnya adalah daripada segi pengawalan consumption data kita. Sebab kita tahu majoriti rakyat sekarang banyak yang menggunakan TikTok dan juga Instagram, which is both gambar dan video. Ini memerlukan kuota yang banyak, consumption internet yang tinggi. So maybe lah package ini memang tak sesuai untuk korang. Jadi package ini sesuai untuk orang yang ada internet wifi di rumah dan di tempat kerja, barulah sesuai lah untuk menggunakan package ini dan mengalami penjimatan yang perfect. So cuba korang komen guys, adakah korang nak buat macam saya ini? Adakah korang rasa package perpaduan ini dapat membantu korang? Korang rasa berbaloi ke jimat daripada RM60 pergi kepada RM5? Ataupun cuba korang komen berapakah korang punya komitmen bulanan korang terhadap package yang korang ada sekarang? Ada tak yang sampai beratus-ratus sebulan? Cuba korang komen. Dan adakah package ini sesuai untuk budak-budak? Kita bagi ke anak-anak. Korang komen segala apa yang korang nak. Kita bincang sama-sama, kita bina komuniti yang kaya dan yang pandai jimat duit. Dan bila jimat duit, banyak duit, kita
takkan kaya raya. Bila korang dah kaya, banyak duit lebihan, korang bolehlah follow saya, melabur dalam semua tempat yang saya membuat update setiap harian, di mana saya melabur dalam Rais, Wahid, Stashaway, Momo, Pionex, segala bentuk instrumen pelaburan yang saya buat. Korang boleh follow mana yang korang suka, dan saya membuat update-nya di Telegram, di Twitter. So kalau korang belum lagi follow Telegram saya, belum follow Twitter saya, korang kena follow sekarang. Sebab nak buat video, kita hanya buat update sebulan sekali. So kalau korang nak cepat, korang boleh follow lah Telegram dan Twitter saya guys. So thank you so much for watching. Kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.